Okey, Alhamdulillah kita diberi kesempatan untuk sambung pelajaran kita. Sekarang kita sampai ke Ad-Darsul Ashir. Satu Ashir. Ad-Darsul Ashir. Okey, Haji Rahman, sila baca. Laili. Ya Salma. Ya Salma. Ya Salma. Afi fasliki talibatun minas sini wal yabani. Laili bertanya. Yeah. Ya oh Salma. Is there in the room? Your classroom. Macam mana? In your classroom. In your classroom. Fasliki your classroom. Your classroom. A student from China and Japan. Nah, ini students eh, part ni plural. Talibatun. Plural students, female students eh. Okay, Khalid. Okay. Salma jawab. Naam. Bi faslina. Dan kelas ni ada Salma kan? tapi dia, ke dia ada H kot? Tak. Ada H? Tak ada? Oh, tanya ke Salma. Ada H tak? Salma? Mr. Salma. Ada H. Ha? Ada kan? Ada. Ha? Tadi Salma Mahmud. Ya. Yeah. Oh, salah lah tu. Yeah. Patut yang betul yang ni. Tak ada. Tak. Itu kalau Salma Hayek. Tak tak. Kalau yang betul Salma juga ada H lah ya. Yalah. Melayu punya Salma, kalau Arab punya Salma macam Salma Hayek dengan aktris tu. Okey, baik. So Salma jawab, "Naam fi faslina khamsu talibatin." Batin, talibatin. Khamsu talibatin minasin wa arba'u talibatin minal yaban wa thamani talibatin min Indonesia. Naam ya fi faslina in our class khamsu talibatin, five female students from China and five female students. Four female students from Japan and eight female students from Indonesia. Okay, good. Laila. Laila, wa fi faslina salasu talibatin minal hindi wasittu talibatin minal Filipina. Yes. Wasab'u talibatin minal Kuwait. Kuwait. Laila. Dan Laila. And in my class, three students from India, and six students from Philippines, and seven student terlibat from Kuwait. Yes. Okay. Sudah nampak ya? So yang sekarang ni kita dah go to numbers involve ma'dud mu'annas ya.
Sebelum ni kita tengok makhluk semua muzakkar, nombor dia. Muannas, tapi sekarang kita tengok nombor dia muzakkar ya. Khamsun, khamsu ya. Dia bukan khamsatu ya. Kan khamsu talibatin, arba'u talibatin, samani talibatin, salasu talibatin, situ talibatin, sab'u talibatin. So all the numbers are muzakkar and the ma'dud are mu'annas. Eh? So 3 to 10, opposite gender between number and ma'dud. Eh? Adat and ma'dud. Clear? That's jiraman. Nampak ya? Eh? Nampak. Okay, alhamdulillah. Dan sama ni seorang je yang tidak bunyi domba. Ah yes, sebab dia muzakkar. Eh? Hmm. Harf illah. Oh. Hmm. Okay, Salma. Salma tanya. Kam uhtan lakiya Laila. Kam how many? Uhtun how many sisters? Sisters. Sisters. Laki ni in. Do you have? Do you have? Ya Laila. Okay. Khalid. Okay. Laila jawab. Li salasu akhawatin. Li I have 3 sisters. Salma. Wakam Ahan Salma, Wakam Ahan Laka. Laki. And how many laki. Brother you have? Okay. Laka, laki ya. Laki. Okay, Laila, Haji Rahman. Laila. So how? Sorry. Okay. Go ahead. Bagi terjemah Laila, Salma. Bagi translation dia selain lah. And how many sama. Brothers do you have? Do you and how many brothers do you have? What is it? Yeah, that you have. Okay, how many brothers do you have? So, okay. Haji Rahman. Laila jawab. Ni khamsatu ikhwatin. Li I have khamsatu lima. Lima brothers ya. Khamsatu ikhwatin. Betul lah. Okey. Salma. Khalid, tapi Khalid lah kan. Okey. Laki salatu akhawatin wa khamsatu ikhwatin. Saya rasa sepatutnya ada soal tanda soal situ kan? Tak. Dia kata ini statement. Okey, kalau macam ni biar saya translate dulu. Laki, you have 3 brothers and khamsa, 5 sisters. Banyak tanda soal dia. Yalah. There's no tanda soal kan? Yalah. Sebab Laili jawab na'am tu. Itu bawah ni. Yalah. Statement. This is statement. You have. Maknanya Salma bercakap lah tu. You have 3 sisters and 5 brothers. Laila kata betul lah tu. Na'am. Bukan soal gitu. Yes. Sebab dia okay. Just take a statement. Laila saying yes. Betul. Nama tak semestinya didahului oleh soalan lah. Yes. Okay. Kalau dalam bahasa Inggeris kita cuman, and you have, bukan. You have 3 sisters and 5. Yes. Dia cakap je lah. Yes. Okay. Okay. Laila. Naam. Wakam ahan wa uhtan laka.
Laki. Yes. Laki, laki. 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 Perempuan lupa. Yes. And how many brothers and sisters you have? Yes. Okay. Salman. Salma. Salma. Lee. Arba'atu ikhwatin wa arba'u ahawatin. I have four ikhwatin. Four sisters. No. Ini arba'atu ikhwatin. Arba'atu is ini family dia. Arba'atu. Arba'atu. Four. Four. I have four. Ikhwatin. Sisters. Akhwat. Akhwatin. Ni brothers. Brothers. Confusion. Ikhwatin brothers. Wa arba'u. Well, and four. Ahawatin sisters and four sisters. Kalau kita tengok kan, arba'atu feminine. So kalau feminine number, this one must be masculine. So brothers, I cannot be sisters. Makdud dia kena. Okay. So yes. kalau tak sure pun kita tengok this is feminine number, this one must be opposite. It's opposite lah. If you're confused whether this is brothers, sisters, this is feminine, this must be brothers. Yeah, true. Dan kalau saya nak gunakan the other jamak untuk akhun tu, ikhwan tu jadi ikhwanin lah kan? Ikhwanin. Arba'ah tu ikhwanin. Boleh kan? Boleh. Okay. Oh, saya lah pada. Yes. Sekejap ya, saya tulis sikit. Ikhwanin. Okay. Laila, saya sambung ya? Yes. Laila sebut. Laila sing. Li zamilatun. Li zamilatunis muha. Wadi jatu. Laha thamaniyatu ikhwatin wa thamani akhawatin. Okey. Ha? Dah banyak nombor. Yalah. Okey, Laila kata. I have classmates. I have a classmate and her name is Khadijah. Laha, she has thamani, lapan. She has eight brothers and thamani, eight brothers. Ini eight juga, tapi eight sisters. Cumanya thamani ni adalah muzakkar. Tamaniyah ialah muannas. Nah, muannas. Samani muzakkar. Betul. Okey. Banyak 16 tu untuk adik. Itu pun wahidun ummun tu. Tak tahulah. Okey. Ada soalan tak? This conversation ni. Any questions before tamrin? Ada? Ini clear sikit. Jeraman ada soalan tak? Salma? Yang bawah tu kan, dia kata tadi li arba'atu ihwatin wa arba'u ahwatin. Dua-dua arba'u, dia punya spelling je lain ya? Yelah, ini this is feminine number. This is masculine number. Oh, okay. That's what saya kata tadi, kalau ma'dud, kalau benda bilang tu masculine, number must be feminine. Yang ni sebab ni makdud dia feminine, so number must be masculine. Arba'u. The masculine tu dia pakai feminine tu sebab dia ada ta tu.
Ini tambah rambutan masculine feminine number. Oh, okay. Ni masculine number. Without the tambah buta is masculine number, ya. Yeah? Okay, okay. Hmm. Ini pun masculine feminine number sama ni tu, tu 8. Itu sama ni ani. Sama ni je. Sebab dia harf ilah dia sama ni. Hmm. Dia harf ilah tak dia tak carry lah dia punya dhammah tu, ya. Yeah? So yang ni kalau salah satu akhawatin, kalau ikhwatin salah satu, ya. Three brothers lah, ya. Ini khamsatu ikhwatin. Sebab this is feminine and the ma'dud is muzakkar, masculine. So if you see that feminine satu number, you know the ma'dud must be muzakkar. Should be automatically sekarang ni. Bila number is feminine, then you know that ma'dud is masculine. Yeah? So cannot be akhawatin. Yeah? Khamsatu akhawatin. That is wrong. Khamsatu ikhwatin. Yeah? Or tulabin. Cannot be talibatin. Yeah? Tak boleh. Okay? Okay. Mm-hmm. So far. Okay, good. Alright. Okay. Okay, sisi sama baca tamarin. Sama baca tamarin. Kita waktu. Sisi sama. Ikra. Waktu. Read and write. Salasa tolibatin. Salasu. Salasu tolibatin. Oh, ini untuk yang feminine lah. Yes. Muannas. Ha. Okay. Itu tak ada punya makdud muannas, ya. Number dia muzakkar. The number. Okay. Okay. Salasu tolibatin. Tiga female student, ya. Okay. Jeraman. Arba'u talibatil. Maksud dia? Four. Ini four talibatin. Four female student. Okay, good. Khalid? Khamsu talibatin. Five female students. Okay. Salma? Situ talibatin. Seven student. Eh, bukan seven. Situ. Situ six. Six student. Dia punya alphabet tu tujuh, kan? Jadi kadang-kadang tersilap. Ni enam. Six. Ni enam. Tujuh yang ni. Yes. Ini. Raman? Sab'u talibatin. Seven female student. Semua tahu baca nombor, kan? Kalau nombor ni yang ni, kan? Samania. Samani talibatin. Eight female students. Okay. Selamat. Salma? Tis'u talibatin. Nine female student. Okay. Jeraman? Ashru talibatin. Ten female student. Okay. Tengok ini, yang ni ashru, ya, bukan asharu, ya. Ashru, ya. Kalau tanya yang... sikit. Tanya sikit. Ashru ni, ini untuk ni apa? Ashru ni female masculine, kan? Yes. Ashru. Kalau apa? Kalau feminine? Kalau feminine? Asharatu. Muannas asharu. Asharatu. Asharatu. Mm-hmm. Tapi kalau tak sebut female atau female, kita panggil kita panggil asharah atau asharatun. Asharah. Yes. Female. Kalau 10 saja. 10 saja asharatu, asharatun. Asharatun. Mm-hmm. Maknanya untuk cacat nombor ni ada tiga vocab lah. Satu male, okay.
Tak, yang tu sebagai mudhaf tu ajraman. Sebab tu dia ada ashru tis'u sabu'u tu. Dia kan kita ambil contoh nombor yang Haji baca tu kan. Ashru talibatin kan. Sebenarnya ashru tu adalah mudhaf yang kita dah belajar. Sorry lah kan. Talibatin tu adalah mudhaf ilahi. Sebab itu talibatin tu di baris bawah ataupun kasrah ataupun majrur. Ashratu talibatin together tu tulabin. Kalau asyaratu tulabin. Tulabin. Sebab bila jadi mudhaf, dia punya temu hilang. Selalu tak ada. Betul. Macam ni sepatutnya sab'un, samani, tis'un, ashrun, sittun, khamsun, arba'un, salasun. Yang ni pun kalau on his own pun asyaratun. Tapi sebab bila jadi mudhaf, tanu ni hilang. Asyaratun. Jadi asyaratu. Kalau kita nak gunakan asyaratun untuk student, kita kata apa? Asyaratun? Asyaratu tullabin. Asyaratu tullabin. Tullabin. Sebab this is 10 male students. Kalau 10 student saja, tak ada male, tak ada female, tak ada sebut male atau female. Mana dia student mesti ada female atau female. Dia tak ada without gender. Male mesti ada gender. Tulabun lah. Maksud saya kalau yang tak ada gender tu. Tak ada. There is a gender. Tak ada gender. Tak, 10 saja. Oh, maksud itu kalau yang ghairu akil lah. Maksud 10 saja. 10 apa? 10 apa? 10 pelajar. Kalau 10 pelajar yang tak tahu lelaki perempuan. Kalau campur, kalau campur, right? Kalau campur, asyaratu tullabin. Asyaratu tullabin. Kita guna tullabin. Kita guna ma'dud yang muzakkar. Muzakkar. Kalau campur student yang lelaki perempuan, so kita guna talib, tullabin ya. Tullabin. Jamak dia tulab lah ya. Talib is muzakkar lah. Talib is singular. Okay. Yang ni tak boleh nak buat apalah. He has to be seorang, must be male student lah. Tapi kalau students tu campur lelaki dengan perempuan, dia guna tulab, which is jamak of talib lah ya. Tulabin. Tulabun. Tulabun. So kalau nak campur 10 students okay. Yang tak tahu lelaki perempuan, campur asyaratu tulabin. Tulabin. Dia guna ma'dud muzakkar ya. Masculine. So if the crowd dalam tu is mixture of both male and female, you always use ma'dud muzakkar. So, kalau doktors pun dia panggil apa atibba ya, kita panggil tabibat, kita guna atibba. Kalau apa lagi, kalau muslim dengan muslimat kita panggil muslimuna ya, ataupun kalau jadi makdud jadi muslimina lah ya, asyaratu muslimina. Jadi jawapan kepada soalan Jeraman tadi, Jeraman nak tanya, kalau 10 student saja kita panggil asyaratu tullabin. Yes. Betul? Dan Jeraman dia terpaksa kata tullabin sebab dia tu adalah mudhaf ilahi kepada asyaratu. Kan, betul tak? Numbers 3 to 10. So dia punya ma'dud dia is always mudhaf ilahi ya. It's in the form mudhaf idafa 3 to 10 idafa, and then ma'dud dia mudhaf ilahi ya. So salasu talibatin. So asyaratu is because dia punya ma'dud dia muzakkar. So like so kalau tak sure like you said, kita tak sure lelaki perempuan, kita guna tulab. Kita guna talibatin ya, kita guna tulab ini.
sama lah juga dengan apa lagi? Doctors kan. Saya gunakan guna atibba, tak guna tabibat, ya. Kalau tak sure. Kalau it's mixture lah, mixture both female and male doctors. Kalau guess do you kan nah, do you phone? Do you fin? Do you fin? Do you fin kan kalau Yes. Clear, Jerman? Okay. Sebab dulu kita dah belajar yang untuk mu'annas kan? Ma'dud muzakkar kan? Yang last lesson. Last lesson ni. Lesson 9 kan? Ya, yang semuanya tu. Ini tu. Salah satu tulabin, arba'atu tulabin, khamsatu tulabin, sittatu tulabin, sabatu. Sekarang ni kita belajar semua ma'dud feminine. So, numbers pun tukar ya. Masculine. So numbers tukar jadi masculine numbers. Right, kan? Alasu talibatin. Ya. Yeah. Alright. So, kalau ingat ni insya-Allah. Kalau ingat vocab ya. Your mastered 3 to 10. Boleh lah. Saya akan say can insyaAllah. So bila baca Quran, kalau tengok baca Quran pun, you can see the difference tau. Macam sab'u layalin. Dia bukan sab'atu layalin. Layalin tu maknanya apa? Malam. Oh. Nights. Seven nights. Oh, Lail. Daripada perkataan Lail. Okay. Cuma kita baca hari... Sabatu Ayamin. Kita panggil seven days. Ayamin, Sabatu. Yeah, yeah. So, you know, Ayam is a zakar. Okay. So then bila baca Al-Quran tu, you can appreciate better lah. Oh, kenapa ni? Betul. Sabar. Namanya Sabatu kan. In fact, bagi tadi kebetulan masa tadarus tu, jumpa perkataan bilik, urfati. Saya tersengih, saya kata, lah. Ada dalam perkataan ni. Banyak. Kita belajar banyak dalam Al-Quran. Ya, kebetulan saya jumpa satu. Saya kata, my God, urfati ni aku belajar. Bakaratin. Bakaratin itu lembu ada surah Al-Baqarah. Ada dalam baca surah Yusuf kan? Oh, I see. Sab'u sab'u bakaratin. Tujuh female cows. Dia tak panggil sabatu ya. Sab'u bakaratin. Oh, ya betul. Nah, sebenarnya yang jadi seronok baca Quran ni yang sebab rupanya Dr. V ni kan perkataan-perkataan yang diguna ni, kalimah-kalimah rupanya banyak daripada Quran lah. Yes. Cuma satu saya tengok, haula'i, kebetulan dalam Quran tu dia 6 harakat haula'i. Jadi mungkin untuk sebutan mungkin untuk sebut jadi payah pula nak sebut haula'i kan. Tu dia dalam kan, spoken is just 2 harakat. Tapi dalam Quran tu dia 6 kan, macam panjang tu kan. Ya, sebenarnya sikitlah sebelum kita sambung. Sebenarnya now, masa saya susah belajar ni saya rasa senang sebab seronok bila baca tu rupanya jumpa ada. Okay, good. Okay. Tadi saya baca siapa baca Ashru tadi? Haji Rahman atau? Okay, Khalid. Ithnan. Iqra waktub and write. Wahid fi baitina salasu ghurafin. Fi in baitina in our house 3 rooms. Daripada perkataan ghurfatun. Saya baru sebut ghurfatun tadi. Inilah dia. Betul kan? Ghurafin. Ghuraf tu dia punya jamak taksil lah tu kan? Yes. Okay. Salma? Fil jami'ati ashru fil al-jami
Jami'ati. Jami'ati ashru hafilati. Hafilati. Hafilatin. In the university there is 10 bus. Yeah, 10 buses. Yes. 10 buses, ya. Betul. Buses. Halilah. Jeraman. Fi fi hazihil madrasati tamani mudarisati. Mudarisatin. In this school there is eight teachers. Eight female teachers. Yes. Okay. Arba'atun. Abbasun. Lahu sab'u banatin. Abbas lahu he has seven daughters. Abbas he has seven daughters. Okay, seven daughters. Okay. Salma. Fi baitina tis'u dajajatin. Dajaja apa dia? In our house there is 9 chicken. Chicken, okay. Good. Hens kan, sebenarnya hens kan. Ini ada hens. Hens lah. Apa nama? Ajaraman. Ajaraman. Fil jamiati omsu kuliati in the university. Yes. In the university there is 5 kuliati faculty. Faculties, yes. Faculties. Okay, yeah. 7 fil mustashfa ashru tabibatin tabibatin ya dia jamak tu tabibatin wa arba'u mumarridatin in the hospital ashru 10 10 female doc 10 female doctors and 4 female nurses. Okay. Khalidun lahu salah satu abna'in wa arba'u banatin. Good. So Halid have 3 has 3 salah satu son and 4 daughters. Okay, good. Okay. This are Ajraman. Li khamsatu ikhwatin wasittu akhawatin. I have khamsatu. I have 5 sisters.
sisters. No, no, not sisters. Sorry, sorry. I have five brothers and sita. Six. Six sisters. Six sisters, okay. Right? I have five brothers and six sisters, okay? Okay. Asyara. Asyara. Fi hadzal kitabi, fi hadzal kitabi asyaratu durusin. Okay. In this book there are 10 lessons. Okay. Good. Asyaratu. Oh, betul lah, 10 lessons. 11 ni Salma. Ada asyara. Lana arba'atu a'mamin wa hamsu ammatin. We have four uncle and five aunties. Okay. Paternal uncle, paternal aunties. Aunties. Eh? Okay. It's Nashar. Diraman. Ini tak nampak ya. Fi baladi khamsu jami'ati. Jami'atin. Baladi in the country, in my country. Yes. In my country, there is five jamiati, five district. Jamiati daerah. Jamiah bukan daerah. Jamiah. Jamiah universities. Universities. Okay, salata asyara. Fi hadha darsi samani kalimatin jadidatin. In this lesson samani eight new words, okay. Dan jadidatin tu dia adalah muannas dan mufrad sebab kalimatin tu adalah jamak taksir, betul ke? Betul ke? Sorry. Kalimatin tu adalah jamak taksir, jadi sebab tu jadidatin tu dia jadi jamak yang gharul akil, betul. Sebab itu dia M square, maknanya mufrad dan muannas, betul? Yes. Okay. Gharul akil. Salma? Indi salasu majallatin. I have three magazines. Three magazines, eh? Soalan kita? Any question this one? Okay lah, so far. Okay, so far. Okay. Haji Rahman? Macam ni? Ajib anni as'ilati al-atiyati mustamilan adadal mazkura bainal kausain. Cosine tu bracket lah. Yeah, brackets. Baina between, eh? Between the brackets. Between two brackets.
answer each of the following questions using the numbers given in bracket. Hmm. Okay. So yang ni. Kam ahan laka. How many ahan? How many ahan ni? Ahan. How many brothers do you have? Yes. Brothers, eh? Yeah, brothers. So I have 6 brothers. Mm-hmm. I have 6 brothers. 6 brothers. Macam mana I have 6 brothers? Macam mana jawapan dia? 6 brothers. 6 brothers ni 62. Sitatu. Sitatu is a Ikhwatin. I have. Dalam bahasa Arab, I have apa? I have. Tak lupa lagi. Apa dia? Confusing. Kan ingat nombor dah ingat. Yang ni lupa lah. Li. Belong lah. Macam ni lah. Li khamsatu ikhwatin wasit tu akhawat. I have 5 brothers and 6 sisters. Li sittatu ikhwatin. Okay, good. Khalid? Nan. Kam ukhta laka? Ukhtan. Kam ukhtan laka? How many sisters do you have? Okay, dia nak suruh jawab 5 kan? So li khamsu akhawatin. Okay, good. Salma? Kam bakaratan? Kam bakaratan fil haqli. How many cows in the farm? In the farm, okay. In the ladang, okay. Farm, yes. So ashrun. Yang ini nak cakap li ke atau indi? Fil haqli. Li. Bukan, kena jawab fil haqli lah. In the apa nama? In the ofi. Kena jawab fi. Fihi pun boleh. Okay. Fihi. Satu ataupun fil hakli. Ashrun. Bakaratin. Ashru bakaratin, yes. Good. Ashru bakaratin. Fihi, ya? Fihi. Ashru bakaratin. Fihi. Akli ni is... Sudah. Jakar, ya? Arba'ah. Haji Rahman. Kam... Tabibatan. Tabibatan. Talibatan. Atas ni. Kam talibatan jadi datan fil fasli. How many ni talibatan ni male student eh? Bukan. Dia datang membuta. Kalau datang membuta is only... How many female student? How many new female students in your classroom? In the classroom. Tak ada ni. Ni female student, jadi jawabnya 9. Fihi. Apa? Fihi. In it. Fihi. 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 Nis. Tisa. Ihi
Tis'atan. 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 Tak. Kalau dia boleh makdud dia feminin, dia adat dia macam apa? Oh. Feminin. Tis'u. Oh. Ah, tis'u. Ya. Yeah. Tis'u. Bihi. Tis'u. Talibatan. Talibatin. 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 Jadi datin. Tak. Fihi. Fihi. Tis'u. Tis'u. Talibatin. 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 Jadi datan. Tak. Dia kena. Sebab dia ni akhir. Jadi judu. Jududin. Jududin. Sebab dia akhir ya. Kalau ni ghairu akil boleh guna jadi datin, tapi sebab dia berakal kena guna yang plural lah, eh. So talibatin jududin ya. Yeah. Okey. Okey. So, sebab dia ada otak, dia akil. Ada akal. Ni siapa next? Khalid. Okey. Khamsa. Kam tabibatan fi mustashfal wiladah. How many tabibatin, female doctors in the maternity hospital? Okay, kita kata fi mustashfal wiladati ataupun fihi. Berapa tu? 8 sama ni. Fihi samanu. Fihi samanu. Ya, oh ya, dia tak boleh nu betul. Fihi samani tabibatin. Ya. Samani. Okay. Salma. Kam khafilatan fil jamiati. How many bus in the university. Fihi sit fiha eh? Oh, fiha yes berjalan. Fiha sit tu sit tu apa oh fi latin. Afilatin. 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 Jadi Rahman? Sabar. Kam ibnan laka. How many sons do you have? I have. Fihi. Bukan. Fihi. I have. I have. Apa cakap I have ni? I have. Apa nama aku nama? Lee. Ya, Lamia. Lee. Yeah. Yes. Lee. Empat kan? Empat. Lee. Lee. Arba'atu. Li arba'atu abnani
Abna'in. Abna'in. Hamzah. Abna'in. Abna'in. Okay, Khalid. Samania. Kam bintan laka? How many daughters do you have? Li sab'u banatin. Okay, good. Tis'ah, Ustazmi Salma. Kam jami'atan jami'atan fi baladika. How many university in your country? So fiha fihi. Nah, balad is muzakkar ya. Fihi. Okay. Fihi. Daulah, yes. Fiha. Okay. Arba'u. Dekat ni ke arba'u ni? Ni apa ni? Ni arba'u. Ni arba'u yang ni? Oh, itu bukan. Oh, itu salasa. Salasa. Fihi. Fihi salasu. Jami'atin. Jami'atin. Okay. Okay. Good. Daulah tadi tu apa? Kalau baladi country negara, daulah itu country juga lah. Country juga. Oh, ini macam baitun dengan darul dar. Yeah. Okay. Okey. Tapi tadi dari Salma kan? Okey. Jerman? Asyara? Asyara. Kam kitaban indaka? How many books do you have? Ini Asyara. Sama ni. Okey. I have. I have li. Bukan. Jadi kalau barang indie ya, indie. Oh. Indie. Oh, indie. Indie sama niatu. Sama niatu kita. Bukan kita. Dia kena plural. Plural of kitab apa? Plural. Plural of kitab apa? Kutubun. Kutubun ya. Kutubun. So, Indi sama niatu kutubun. Yaitu, kutubin. Ya. Kutubin. Sebab dia kena mudah-mudah ilahi. Ya. Idafah. Sama niatu kutubin. Ya. Indi sama niatu kutubin. Okay. So, kena biasakan 3 to 9, 3 to 10 makdud dia benda kena bilang tu it's always plural plural mudhaf ilaihi.
Maka jami'ah jadi jami'at. Ala kitab kutub. Ibnun jadi abna, bintun banat, hafilah hafilat, tabibah tabibat. Okey, ni ingat dari yang jamak sekali ya. Right. Okey. Selain beringat dia punya adat dia opposite. Kalau ma'dud dia feminine, so adat must be masculine ya. Nak ingat tu je, nak vocab. Ah, tak apa, kena biasakan insya-Allah. Kena buat kaji. Baik, just remember ada yang kaedah tu kan. Just remember the kaedah and then remember the vocab. InsyaAllah, then you are there langsung. Okay. Alright. Okay. Alright. Kalau kita dah touch up, kita jangan touch with your eyes. Ada soalan ke? Okay. Alright. Kita akan tazkirah. Subhanallah. Alhamdulillah.